Hello, apa khabar? Akak duduk mana? Okey, akak bersama dengan Apple, dengan Joshua, dengan Cheryl ni. Mari mana? Dapur Mac Viral. Di mana? Di Platinum Walk Danau Kota. Kalau lupa lah. Okey? Mari kita tengok ada kegapur. Makanan kegapur ni. Hari ni kita nak makan kapur. Oh, air kapur. Apa air kapur goreng? Ikan bekok. Ikan apa ni? So keting. Daging singgah. Sup perut muda. Oh, asam, asam perut muda. Asam perut muda. Ni epong ni. Dulu ada video sebelum ni. Mari sini juga hari tu. Dia pandai tulis Jawi. Dia pandai tulis Jawi dia. Okey, bagus. Okey, kecil SK. Okey, terima kasih akak dan terima kasih Mac kerana buat kalinya kita jumpa lagi hari ni untuk jamu selera. Jamu selera di mana ni? Di Dapur Mac Viral. Okey, baguslah hari ni kita nampak ni sebab sihat belaka ni. Ni saing kita ni. Sharon and also siapa dia? Joshua ni TikToker. Sikit-sikit boleh. Kalau dah demo tengok ha video ha TikTok ha dikir barat dia lah tu. Kita orang Kelantan mari duk Kuala Lumpur. Hijau cari makan pakat tengah dah kapur. Mana saja ada peluang, disitulah kita mengunjung. Bawa tuah tubuh badan, cari jalan nasi utang. Dia orang pehek, orang mana dah? Kuala Lipih lah. Tapi kecek Kelantan flun lah. Kecek lah sikit. Boleh lah, terima kasih lah. Kita rasa terharu hari ni dah. Kita rasa menang ni. Nak teriak? Panggil-panggil kita nak teriak dah ya. Rasa sedih gila dah. See the wife was alam. Oh, terima kasih lah ke Dapur Mac ni lah. Dapur Mac Viral ke apa ya. Kita cuba makan hari ni, kita tengok macam mana. Okay. Hari ni kita viral. Kita nak dengar dia nyanyi nak DK Barat lepas ni. Moloni tak supo mulo. Tak berani kawin nak tegur. Tengok keling hujung mata. Nyo mari angin sekat demo kayo. Itulah tengok tu. Belaga gu hari ni dek. Okay, come enjoy. Hello tuan rumah. Okay, owner Dapur Mac Viral. Mana kamek kita? Hai aku, hai Abepo, hai Mr. Josh, Sharon. Selamat datang ke Dapur Viral, Dapur Mac Viral dek. Terima kasihlah sebab sudi singgah. Orang kata bukan janji. Betul? Betul. Tak janji dek. Duh. So hari ni kita boleh kumpul tiga generasi. Tiga kan buat sekali dengan Mac Pak. Mac sama juga kan? Kak deh. Cino, Iya, Sia. Alhamdulillah. Yang putih. Bollywood. Dari India. Dari Bollywood. Okay, so terima kasih banyak. Tu tengok tu habis Epong with Gapo tu. Ako. Ni, saya gila minyak mana pergi kan. Ni tulis saya. Tulis saya daripada habis Epong kita. Gapo dia ni? Selamat datang ke Dapur Mac Viral. Dapur Mac Viral. Ni bahasa Thai. Jin Di Ton Rap. Maknanya Jin Di Ton Rap. Welcome. Jin Rim Ton Rap. Okay. Ni suka ke Mac. Terima kasih Abang Epo banyak-banyak. Betul tepek, tepek atas dinding. Orang Kelantan kata tepek. You know, Sharon? We say tepek tampal. Okey lah. Hari ni kita nak makan makanan Kelantan. Okey, ada gapo? Mr. Josh, dengar kata duduk di Kuala Lipih. Orang Kuala Lipih. Tapi pandai cakap Kelantan. Nyanyi di Kek Barak lagi tadi. Nyanyi lagi. Siap nyanyi lagi. Kita makan ni. Kapa? Viral, Mr. Josh. Daging singgah. Ayam sepuk muda. Okay. Ni hot terbaru sup urat keting. You know what is urat keting, Sharon? Urat keting is urat keting panggil kau? Ni
kaki tu kan. Kaki lembu tu. Oh, urat. Okay, lari macam aku sembuk. Ikan gebu goreng. Pakai dengan budu. Ikan gebu budu. Okay, this is ikan bekok. Ikan bekok ni macam ikan kering. Tapi ikan kering kayangan. Okay. The best ikan kering. This one. Jemuk only for I think 8 hours or 5 hours. Lepas tu dia letak dalam peti je lah. Betul tak? Dia kena frozen. Tumpak. Dia pun tak rasa macam kering sangat. Dia fluffy. Dia macam separuh kering, separuh masak. Dia ada isi lah dalam ni. Tapi masin sikit lah. Okay, tapi seronok makan dengan nasi. Wow, best. Mari kita makan. Oh, ni. Tak ada rasa. Ni air viral. Sedap. Kopi Abem Mak viral. My favorite. Kalau mari sini mesti minum kau ni. Memang sedap. Ha, ni semua ni. My favorite dish as well ni. Ha. Oh. Mr. Josh. Joshua. Tak. Oh, kalau dia minum dia boleh nyanyi 2-3 lagu lagi di jiwa kat depan ni. Lepas ni lagu. Okey, makanlah. Okey, jom sila. Okey, terima kasih Kak Mek. Ajak kita deh. Main makan. Oh, mari kita tengok ni. Abang pun kita. Makan ke apa abang pun? Eh? Ikan bekok. Ikan bekok. Saya rasa good muda. Oh, tengok tu. King Kau. Ha. YC yang panggil apa? King Kau. Joshua. Joshua makan ke apa, Joshua? Oh, sedap tak? Sharon, try this one, Sharon. Try yang ni. Ikan bekok. Kan ada bempong ni. Tak kecek lah tengok tu. Oh, sedap-sedap. Eh? Sedap. Tak ada dia. Dia kena iruk ni. Okay. Dia kena iruk ni. This one is the keting you can drink. Boleh minum. Kau ni boleh beli di pasar. Seronoklah kau ni tengok tu. Ada Bestie, ada Kausie, Kau India, Ina, Kak Mek tu Melayu. Okey, ni mari tengok ni. Ni has dak dengan ni. Ni sup urak keting. Sup urak keting aku nak tera ni. Nyakut molek. Kalau main sini eh. Budu ada. Ikan bekok. Ikan bekok ni. Ikan bekok ni. Ikan bekok ni eh. Pakai dengan nasi putih, tanah panah. Nyakut. Kalau mari apa? Gabung Mac Wire di Platinum Walk Kerana Kota ni terah sekali, pakai sekali, mari sombong. Ini air kopi kapu. Dah. Jadi, nama lagi lah. Okey. Ya, aku mana dulu. Tengok abang Apple kita makan tu kan, cara tu. Joshua? Oh, belakang. Lepas ni boleh dikir dah? Lepas ni boleh dikir lah. Oh, tengok tu. Boleh dikir selalu lah. Oh, tetap. Sharon, how is it? Yeah, very nice. Very nice, eh? Okay. Sharon from Kuantan. Kuantan. This one nice, ah? Yeah, nice. Oh, yelah. Habis lah. Dengan kepala. Lama tak makan dah. Ini ikan rebu ke? Ya, rebu. Ikan rebu goreng. Ikan rebu dulu, lepas tu goreng. Habis sup ni sedap. Sup buah keting sedap. Hal lain pun sedap juga. Tapi yang ni lah, kami suka ni. Tengok kedai. Apa tu? Dah kat Mac ni. Dah Mac. Penuh dengan orang hari ni. Tengok tu. Esok kat, kalau kita puh video hak ni, Joshua DK Warak ni, lagi penuh. Sampai luar. Joshua, DK Warak sekali lagi. So lagi. Tak cukup so. Malu. Apalah, pelan-pelan lah. Anak tupang, jalan cari makan. Habis dah.
kenyai perut ke apa? Kudu ekor. Ni tengok. Tengok penuh. Habis ni habis dah tengok tu. Licin. Boleh buat cerming, cerming. Ayah tu jangan. Oh, tengok tu. Before and after. Before and after ni, ni after lah. Ah, itulah seronok jumpa-jumpa saya. Biar berbilang bangsa. Pakai mari dia. Biar berbilang bangsa tapi seronok lah duduk sekali. Kalau siapa-siapa berminat tengok video-video Kelantan ada perpaduan Malaysia ada perpaduan Kelantan, tolong subscribe di Akok channel dah. Okey. Jadi jumpa mula. Terima kasih.